Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, kita sambung kita punya sesi ya. Jadi uh, untuk sesi kali ini kita masuk kepada topik terakhir kita uh, uh iaitu kepada sistem entry 3711 ya. Kita dah cover mengenai asas siri pasif, siri kolektif, uh, korelasi struktur dan bagaimana kita menjangka dinamik pasaran ya. Okey. Jadi uh, Sistem 3711 ni adalah kita akan menjangka bilanya berlaku jangkaan struktur impulsif. Ini. Kita menjangka bilanya higher probability untuk struktur impulsif berlaku. Jadi uh, ini adalah berdasarkan struktur berulang yang ada dalam uh, apa dalam Elliot Wave. ya. Eh? Uh, tapi kita bukannya trading Elliott Wave, Faham tak? Tu tu bezanya kita bukan trading Elliott Wave. Kalau anda lihat kepada majority, ya, Elliott Wave chartis, anda akan nampak banyaknya uh, sumpi sama uh, malam uh, akan banyak melihat kepada penandaan flat. Anda akan nampak flat merata, walau kis flat. Kita akan cuba elakkan melukis flat Sebab struktur flat ni kita tak tahu C ni habis kat mana Tu masalahnya dengan ni Kecuali tak ada cara lain Then saya akan tandakan flat Cuma sekiranya Contohnya Kenapa kita tandakan macam apa dia? Macam uh, NZD Kenapa kita jangkakan bahawa NZD kat sini adalah flat ataupun AUD. NZD ha, dah. NZD cantik sikit. Okey. Cuma dalam keadaan ini kita akan letakkan bahawa di sini mungkin berlaku flat. Yang lazimnya kita tak akan tandakan sedemikian. Sebabnya kita jangkakan bahawa struktur ini akan berakhir. Ya? Dengan apabila dolar indeks melengkapkan pembetulan ini. Dalam keadaan itu sahaja kita akan letakkan flat. Hanya kita jangkakan bahawa ini akan buat benda ini, di mana berlakunya perubahan trend, then New Zealand dollar kat sini bukannya habis di sini. Dia akan buat benda ni. Faham? Dan pada waktu tu Ini bukan lagi habis sebagai flag aa, Jadi itu yang kita buat Kita satukan Structure Kita satukan tempat Untuk fibo ataupun paras Yang berpotensi Pegakan berkenaan lengkap aa, Itu yang kita buat aa, Bukannya lukis satu instrumen, Lukis saja. Tak. dan kita jangkakan dolar punya strength sekarang ni akan lengkap. Sampailah kita tukar that view hanya jika di sini berlakunya 1618. Then kita tukar view kita. Maksudnya dia break eh. Break 1618 menandakan bahawa ini bukan lagi structure corrective ini akan jadi impulsive structure. Selagi tak ada benda tu, kita lukis yang sama. Apa jadi kalau New Zealand dollar break bawah? Tak ada apa. Kalau New Zealand dollar ni break this low, itu cuma B ini. Nothing guys tu. Dan kita tandakan flat yang lebih besar. Eh? iaitu flat di sini. Itu saja. Boleh. Jadi kita akan mencari kat mana yang higher high probability bahawa Struktur impasif akan berlaku. Struktur impasif adalah kalau dalam struktur struktur motif, struktur motif, uh, sorry, dalam struktur impasif, impasif dijangka berlaku dalam lekuk tiga. Ingat, even dalam satu ni dia membentuk diagonal. Kalau dia membentuk diagonal Tiga dekat sini Hendaklah dibentuk oleh struktur impasif Maksudnya Dia tak ada pertindihan Tak ada pertindihan macam ni Itu kita akan jangkakan bahawa uh, uh, Bila kita menjangkakan struktur impasif berlaku Impasif dalam zigzag uh, Even impasif Um, apa sekiranya uh, berlaku struktur zigzag dalam flat eh? Dalam yang besar okay. Jadi bukan semuanya tempat lekuk tu kita nak trade Jadi itu yang kita buat dalam sistem 3711 Kita akan cuba menjangkakan Bilanya high probability structure impasif berlaku Itu yang kita buat Dan kita Uh, dan beza dia <coughs> adalah siri impasif dia senang nak tengok siri impasif senang nak tengok siri korektif ni payah nak tengok payah nak tengok. Ha, tu, tu dia, dia berlekuk-lekuk, banyak lekuk. Ha, tu, itu adalah paling simple. Anda tengok cara rambangnya, cara tengok cat tu nampak banyak lekuk, itu siri korektif. Kalau dia senang nak tengok, itu siri impartif. So, nampak jelas dekat atas ataupun ke bawah. Okey. Jadi, dalam sistem dagangan ini, kita akan menggunakan eh, pemetaan siri struktur untuk mencari kemudian tinggi berlakunya struktur impasif itu yang pertama dan kita akan mengaitkan korelasi di antara instrumen dan memilih instrumen berdasarkan momentum dia Fibonacci targeting dia itu yang kita buat dan untuk pusingan kali ini kita telah sentuh mengenai macam mana nak cari dan menandakan kekuatan satu-satu currency berdasarkan struktur yang wujud. Okey. Jadi um, basically sistem kita benda simple. Ini sahaja. Dalam siri impasif anda nak lihat dan mencari peluang dagangan maksudnya dah berlaku lima okay. berlaku correction iaitu satu kitaran harga satu kitaran harga dan anda tunggu pembentukan impasif di sebelah kanan sebab ini adalah sama dengan jangkaan bahawa ini adalah satu kat sini ini samalah di mana kita ada satu dua dan kita jangka kat sini akan memulakan tiga. Jadi di sinilah kita menggunakan kita punya fibonacci targeting. Sebab kalau lekuk tiga, minimum dia adalah 618. Okey. Itu minimum dia. Untuk tujuan analisa kita letakkan targeting seratus Dan sekiranya struktur ini merupakan struktur motif, dia mencecah satu enam satu lapan. Inilah nombor-nombor yang kita guna pakai. Nampak tak Feli? Sebab itu bila kita melihat lima yang pertama kita, ataupun siri impasif yang pertama, selepas satu kitaran kita akan lihat level dia. 618. Sekiranya ini tidak mencecah 618, kita katakan dia tak lengkap. Itu yang dimaksudkan dengan saksa tidak lengkap. Kalau dia tak cecah 618, ini pullback selepas 5, 9 dan 13, ataupun tambah 4 tambah 4 dalam fraktal yang lebih kecil any korektif dia adalah peluang entry jadi anda akan cari peluang bila nampak structure korektif berlaku kiranya tidak cecah 618 itu yang pertama yang kedua adalah sistem yang kita guna amat simple. Okay. Bila berlakunya korektif yang lebih uh, apa uh, lonjakan yang lebih besar tetapi dia melangkaui 618 tapi tidak cecah 100%. 618 sampai ratus patos tak sampai. Okay. Dalam arti kata lain, sekiranya ini merupakan struktur impulsif di mana tak ada pertindihan satu dua tiga dan empat, tak ada pertindihan dan ini boleh jadi lekuk tiga sebabnya minimum target 618 tu dah sampai. Okey, di sini anda lihat perbezaan dia. Fractal 1, maksud saya satu kat sini. Ni ambil nota ni Fendi. Galih tak ada, uh, galih terlepas ni. Fractal. Saya nak anda tengok yang ni. Eh. Fractal 1. Maksudnya dia satu Katalah ini adalah minor. Ini adalah satu merah. Ini dua merah. Dan anda sedang menjangka lekuk tiga. Ambil nota ni ya. Ambil nota ni. Okay. Kita reverse balik. Mengenai 618 tadi. Sudah be ambil nota ni sembih. Saya tak pernah kongsikan. Eh, ada kali. Ah tak jadilah, tak jadi. Kita cerita lain. Jadi eh, kita kita untuk kali ni kita cerita pasal impulsif saja. Kali ada tak jadilah. <laughs> Sabar kali. Okey. Ni untuk 618. Untuk 618, dengar betul-betul, kalau ini bersifat impasif, <laughs> kalau ini bersifat impasif, pull back dia, entry. Okay, tak ada masalah. Itu tak ada masalah. kalau ini bersifat diagonal tak sampai 618 soalan dia boleh entry ke tak bawah 618 Dia tak sampai 618. Dia bersifat diagonal. Boleh tak entry? Kita masuk dalam sikit. Anda akan perasan saya ulang-ulang-ulang juga benda ni. kita zoom in lagi eh? ni diagonal tak kisah dia divergence kat tak divergence kalau dia kat, uh, apa uh, dia diagonal boleh tak kita enter gol. Kalau dia bukan diagonal tak ada masalah. Ini tak break, tapi dia break atau tak break tak kisah. Kalau dia bersifat diagonal no entry. Sebabnya ini dalam edit wave, kita dah boleh lukis W, X dan Y ataupun W, X, Y, X dan Z. Biarpun dia lima. Ah, bagus, baru, bagus saya ceritakan benda ni. Tapi saya dalam contoh, saya selalu tunjuk. Ini kena ada separation. Pasal tak saya duk sebut benda tu? Dia kena bersifat impulsif ataupun motif. Bawah daripada 618 impulsif ataupun motif. Sebab dia boleh jadi flat. Ini adalah salah satu cara untuk anda mengelak terkena flat. Sebab flat kena, uh, flat adalah tiga-tiga. Tahniah lepas tu kita. Kalau macam tu tak payahlah. Uh, Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis. Eh, kita berapa minit lagi? Ada lima minit lagi. Sebab so, ada special show lepas ni eh. Okey, itu untuk enam satu lapan. Ini untuk seratus seratus. Fibo extension. Maksud Fibo extension bagi siapa yang tak tahu adalah ini. Eh. Kalau kat sini impasif tak ada masalah. <coughs> Itu lekuk tiga. But kalau kat sini diagonal. Dia tak sampai seratus-ratus ala. Dia tak sampai seratus Dan RSI dia break. Berlangkawi enam satu lapan. Tak sampai seratus kuantus. RSI dia wajib break RSI. Kalau ini berlaku, ini wajib entry. <laughs> ini wajib entry. Pullback kat sini wajib entry. Sikit nak wajib entry lah. Ha, sikit nak boleh kata wajib entry. Ini adalah kita akan extend kan. Ini adalah klasik untuk extension. Ini the most high probability punya entry dalam 3711. 1212. Yes. Ini extension. Highest higher chances untuk extension. Ini yang paling tinggi winning winning percentage. Setakat ini ini running sekitar 90 plus 90.2 winning probability dia yang inilah cara dia ini uh, dekat dekat sini tak ada incomplete sequence maksudnya uh, apa korektif sebelah ni dah sampai 100% tu yang besar dia lah. dalam this condition ini yang higher highest probability untuk 3711 ini running since 2011 nah, tapi jangan jangan ada um, jumpa but maybe uh, <coughs> H1 H4 yang banyak saya nampak banyak H4 this is the highest probability dalam sistem 3711. Okay, above 100%, no. <coughs> uh, 1618, dia kena impasif. Maksudnya, uh, dia tak ada, dia, kalau dia bukan impasif, jangan. Itu boleh jadi A, B dan C. Okay, kita kena habiskan sesi kita sebab selepas ni ada special show. Jadi itu benda baru ya dalam maklah bukan benda baru saya selalu sebut dalam sesi cumanya saya tak tunjukkan secara lang, secara direct macam ni ya. Jadi untuk 618 tadi untuk bawah 618 tadi ingat apa yang anda buat ha, dia tak boleh diagonal. Lepas apa dia kalau lepas 618 tak lepas 100 kalau dia uh, apa bersifat diagonal Ataupun impasif dua-dua boleh entry tetapi diagonal adalah yang paling tinggi probability. Satu-dua, satu-dua syarat dia RSI dia kena break. Nah, thanks guys. Terus thanks. Eh. Boleh? Okey, jadi itu saja untuk sesi kali ini. InsyaAllah dalam putingan yang akan datang untuk Elliot Wave, uh, untuk sistem dagangan, kita akan sentuh banyak naik korektif pula. Eh. Jadi itu sahajalah pun untuk sistem dagangan customer badan. InsyaAllah kita jumpa pada esok teruskan bersama kami uh, Pick of the Week bersama Imran bersama dengan <coughs> uh, Ibrahim dan juga host XM kita uh, dalam siri apa special show kita Pick of the Week selepas ni assalamualaikum warahmatullahi